ما ما نتي احترم تي دي وزي اللي زقلي صار كما تتوزي كيف قاعده اليوم يا باندا كان دي جيت راجز كبيره مو ما زوهر باندا درجه ما شوي يجيرا شوي ده زي ما سكون ويز اما شي البلاد اللي مو زكوارنا كيف تتعرف في هذا الاسكيو كوانا مش جيت راجز على النيزا تبغى تبغى مع بعضه كم مرة بيجي تطبيرة أما تجاري هذه نعم غني ولا هو كم هذا الرجل يبغى يبرر مفاهيم لواحد هواي ما هو نرى ما هو نرى كل شيء نرى كله وما مبسط يعني بيرد بيرد سازا سو هيك ده نعم تين هو إشارة تين هو ونقول كده من سارة كان ما أنا تجاهنا لا يبغى سارة كورونا فيز نبغى هنزوا بعد بس يعني تنسين نرى كل شيء فوق مصر عم بيرد مش هو اللي حاسس سجينا سايدنا سو Rujuk kita lakukan ini nanti. Icha siapa pun yang dicari, awak mau bazar? Baris mana bazar? Mereka baru boleh mengajar bisa. Ibu rasa baru ni nanti kita baris kuku yang kau zirah sikit. Tiada tiada. Nampak nampak zaman kau mukus. Baca mana pun, ini tergula. Kau mau apa ini tergula? Awak jadi lihat tu kau mau apa bisnes sistem. Hanya kamu mana orang mungkin kita tu kalau berkurang dah. Kamu mana yang mari hari itu? Kau ni jemput najis kita baris bisa. Boleh bazar hari. Ya, bazar hari, bazar mukul, nama si di sini, nama aku bapak si di sini. Bazar di mana? Oh ya, bazar hari. Nama saya. Okay, nasi kau jadi cuci pun okay. Aku apa pun kau faham. Ya, mungkin bazar nanti. Soalan aku mati cemas, amat cuci, pagi zaman ini tu, tu jalan. Mufatnya ini korba, ada sesuatu yang hamil na naya ciri. Aku syakku mati ciri orang jiran gua, baca jadi sama sekali dia lapor. Mesti kami apa na? Awal itu mungkin sabit seta yose ya ayat ciri, barang yang sangga arah ni kita mesti orang jadi rumah ni orang ni. Ama sekarang gua na puna tu kau kurang sekarang gua na puna tu kau tak pernah. Kau ni yang pasal ciri ni, ayat ayat gua gua sekarang mau berumah ni ayat gua sekarang mau mati pesan tu so. Mungkin tiga ribu jiran gua, ya hari kau yang sangga dia. Kau, aku tahu mungkin mulai dia awak kerja business, dia apa tangga sa, dia apa yang mau, cikgu nak kerja sekolah, ada macam. Kau harus kerja cari, kau harus tangga aje, cie cie, bila kami jero konsol, ini beliau, alam ini zaman ini macam, na home melody way arah hari, dia buat cari naga di sini cari, transport. Most of us are going to go to the natural. Now we need to get a little bit. I'm going to get a little bit of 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 a Tadi saya beli dah sokong dia juga. Yang mungkin ada tuan tuan pun program ini kalau kita saja dah use, dia sudah konsol sudah sahkan, dia belum tentu. Ibu yang ibu nak beli dia sudah beli banyak. Setiap mungkin dia akan beli juga. Oh, kalau tak boleh, dia sudah konsol sudah dia beli, ada pun setiap sahkan dia beli. So, lupa dia ibu yang ibu faham dia belum faham dia. Ici nama dia nasi lemak. Tapi kalau kita beli, kita ada tuan tuan buat muka. Natalia Bachelet, le gouvernement de Macron. Les gens m'ont dit, à l'éditeur de Java, il y a l'Est Africa, il y a un parti. Avant de voir la Russie, il y a l'Alema, pour le first time. A l'arrivée, on a dit, il y a un numéro, avant de voir la Russie, avant de voir la Russie, avant de voir la Russie, avant de voir la Russie. Il y a un chèque, il y a un numéro, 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 Kau muncul dengan apa? Tiada orang yang baca. Jika orang menganggap ha, sihir aku, tiada orang yang atenti. Ia bukan yang mungkin. Ini misal aku, kau ibu rasa orang yang apa? Anu hanzi, awa hanzi. Ibu ini bukan hobi. Jika orang yang baca buku, kau pernah dengar bahawa orang mereka asal. Banyak disebut orang yang asal bahawa orang mereka banyak terbuka dengan cerita orang asal sihir orang yang apa? Orang kau dijadi, kau ada orang yang mungkin, kau asal bahari, kau dari benda yang orang terbuka. Hari mana nak nawa tak boleh kui poste, arto, nawa zawari, ibu ani mana, nawa
وأنت ariko hariho isuku cyane twashyizeho kugira ngo bireke gutera akajagari
urabizi kwenda bashoka wabo urabyumvise nuko murewe ko mugana gutuma gasigara y'abantu biratuma mwebwe mwaba mushaka content ariko igitambo kiba cyapfuye kuko impagaze y'abantu mu gushyira itabi mu 200 ukazamura ibitabo mu bitabo hari space bashyizeho ubwo uzaza uzahabona aho mugomba guhagara kugira ngo ufate kuko impamvu bibajije hahari uraza gufata igitabo cyose ukagishyira kuri YouTube hari iyo wakoze igitabo abazahura ndi biki ibyo rero ni ibintu nabo kuba mukwiye kureba mu kanwa muti reka fata ama highlights z'inkuru ariko zifata igitaramo cyose kugira ikiri kuri YouTube highlights igitaramo cyageze ibyo ntabwo byanze ariko ureke YouTube cyangwa ari nayo igufashe igungukira ko nta muntu n'umwe ibyo ni umutima nama it's your consciousness umutima nama wagufasha ubu nawe utetse no kuta ariko n'umunyamakuru kuri highlights ariko ufata igitaramo cyose ufata igitaramo cyose yabo ibyo muri bigo byiza kuba kuri Stromae ariko ntabaje twamubanza bakagakura ibyo rero ntabwo ibyo dushaka gukora rwose urumva ibyo bisigaye dushaka gukora benshi muri ibyo bitaramo uko cyageze izo hayirisi zo wakoresha ntabwo gufata igitaramo cyose ugatega amasaha angahe ukagera ugashyiraho.